Sudah hampir 30 negara yang dihadir di Jakarta sebenarnya satu program seminar yang mana kami launching di Malaysia lah hari ini. Dan saya berharap semua rakyat Malaysia ataupun mana-mana kawan-kawan yang di Malaysia supaya ambil peluang dan hadir untuk mendengar peluang yang kami kongsikan kepada anda semua. Anda boleh bersama kami untuk melebihkan teknik cara berdagang. Saya harap anda jumpa di BKJ Academy kami. Assalamualaikum. We'll be right back.